So video dah siap, so cuba kita play video yang kita dah export. Ini dia So ini dia PKP waktu terbaik H264 dan saya cuba buka. Dan ukuran kita dah sama dengan apa yang kita edit, 1920 kali dengan 1080. Kualiti pun cantik, file size pun okey. Hello, Assalamualaikum semua, selamat datang ke Cikgu Ulwan, siapa lagi saya Rotan. Hari ini saya nak share asas nak export video menggunakan Adobe Premiere Pro. So what if kalau macam korang tidak ada ilmu berkenaan dengan export video, sama ada ukuran sikon kita panjang kali tinggi tu tak sama dengan apa yang kita export, ataupun file size dia terlalu besar, ataupun kualiti dia tak memuaskan lah. So kalau macam korang direct je terus export video, dia akan keluar lebih kurang macam ni. So kalau korang tengok, kalau macam korang render, dia akan render dalam format AVI. Dan bila saya play video tersebut, dan jangan jadi macam saya sebenarnya, lighting RM400 tu. So kalau korang perhatikan, video ni dia macam ada black bar atas bawah So kalau saya play depan sikit kan, untuk membezakan, nampak tak dia macam ada black bar atas bawah tu. Sebenarnya black bar atas bawah tu, benda tu sebenarnya tak ada dalam editing saya pun. So bermaksud saya tersalah export video. Tetapi kalau macam saya share satu tips berkenaan dengan cara nak export dengan betul, dia akan jadi macam ni. Okay, so contoh satu lagi video saya export dalam format H264 MP4. So saya play sekejap. Nampak? So kita dapati dah tak ada lagi black bar atas bawah. Kualiti pun makin cantik. Nampak? Kan cantik tu, kualiti tu semua. Okay, dalam keadaan you guys, file size dia berapa kali ganda lebih kecil berbanding dengan AVI. So sebelah kiri ni adalah file size AVI, which is 267MB. Tapi kalau sebelah kanan saya ni adalah MP4. Tapi untuk sebelah kanan ni adalah size untuk MP4 punya format. Size dia hanyalah 87.1. Dah lah file size kecil, at the same time ukuran dia tepat, at the same time kualiti dia sangat-sangat cun-melecun. Korang boleh share dekat YouTube, share dengan member dan sebagainya. Okay, so ini cara dia. Okay, so first things first, buka lah Adobe Premiere Pro. Dan bila kita dah buka Adobe Premiere Pro, kita akan render macam biasa saja. Make sure highlight kan yang warna biru dekat sini, sikon kita yang bernama PKP waktu terbaik, contohnya lah kan. Kemudian pergi dekat file kan, kemudian cuba cari export, kemudian cuba cari media. Okay, so kepada you guys yang baru first time buka Adobe Premiere Pro, dia akan terus keluar render setting macam ni. Kalau korang tengok, dia terus keluar format AVI dan juga preset PAL DV. So dekat sini dia agak technical sikit lah. Dan kalau macam kita tak tahu apa-apa pasal video, nak export video macam mana, kita akan terus tekan butang export kan, contohnya kan. Nampak? Kita akan terus tekan butang export dan dia akan render kan. Estimated time rendering 12 saat, 11 saat according to korang punya workload lah. Dan dia akan keluar video macam AVI tadi. So keluarlah video ni, which is PKP waktu terbaik dalam format AVI. Dan sekali lagi saya play supaya korang jelas. So korang dapati ukuran kita salah. Sebenarnya ukuran saya adalah 1920 kali 1080. Tidak ada apa-apa black bar atas dan juga bawah. Okay, dan kalau kita tengok format AVI ni pun sangat-sangat kualiti agak teruk lah kan. Dalam keadaan file size adalah 267MB. So jangan buat benda ni. Okay, kita kena buat langkah yang sangat-sangat mudah ni. Okay, apa yang korang kena buat adalah lebih kurang macam tadi saja. Okay, make sure highlightkan PKP waktu terbaik, sikon sini. Kemudian kita boleh terus tekan Ctrl M pun tak apa. Ctrl M, shortcut key Ctrl M. Kemudian kita tukar format saja. Tukar format ni senang saja. Pergi dekat format ni dan korang cuba cari H264. Dan kita tengok dekat sini semua benda dah settle. Daripada segi ukuran saya 1920 1080, betul kan? Kalau kita tengok export preview saya pun, dia dah tak ada black bar kat sini. Nampak dekat situ. Kemudian kalau macam korang tengok dekat bawah sikit, dia tunjuk dekat situ estimated file size hanyalah 95MB lebih kurang. So next step korang boleh render macam biasa saja. Okay, dan kita akan tekan export. Nanti dia akan export lah. Estimated time remaining tu semua macam biasa. Okay, so video dah siap, so cuba kita play video yang kita dah export. Ini dia So ini dia PKP waktu terbaik H264 dan saya cuba buka. Dan ukuran kita dah sama dengan apa yang kita edit, 1920 kali dengan 1080. Kualiti pun cantik, file size pun okey. Inilah cara yang paling mudah untuk korang export dekat Adobe Premiere Pro. Tapi ilmu berkenaan dengan export video ni sangat-sangat panjang. In terms of bitrate contoh, in terms of resolution contoh, cara nak export 4K dia punya setting dia lain. Mungkin kalau macam korang nak export kepada kata apa cinema, lain dia punya setting. Nanti saya akan share secara berkala dalam channel Cikgu Ulwan. So stay tune lah guys. At the same time, kalau macam korang nak tahu basic Adobe Premiere Pro, saya ada buat tutorial berkenaan dengan bisa kata 10 shortcut untuk Premiere Pro dan sebagainya. Korang boleh check juga dalam channel saya. So itu sajalah kot untuk video kali ni. Apa lagi you guys nak tahu berkenaan dengan tutorial ke, video making ke, tu semua korang boleh roger dalam ruangan komen di bawah. Saya Cikgu Ulwan, siapa degil saya Tan.